Seterusnya kita lihat pertahanan badan. Jadi patogen, patogen yang memasuki badan kita perlu musnahkan. Jadi sistem pertahanan badan kita bahagian kepada mekanisme pertahanan tidak spesifik dan juga mekanisme pertahanan spesifik. Mekanisme pertahanan tidak spesifik kita bahagikan kepada barisan pertahanan pertama dan juga barisan pertahanan kedua. Manakala mekanisme pertahanan spesifik adalah barisan pertahanan yang ketiga. Jadi badan kita mempunyai 3 barisan pertahanan. Kita lihat yang pertama, ini adalah barisan pertahanan yang pertama. Jadi apabila patogen nak memasuki badan kita, dia perlu melalui barisan pertahanan yang pertama. Kemungkinan ada patogen yang terlepas daripada barisan pertahanan yang pertama. Jadi bila patogen terlepas barisan pertahanan pertama, dia akan melalui barisan pertahanan yang kedua. Kalau dapat melepasi barisan pertahanan kedua, dia akan memasuki barisan dia akan berhadapan dengan barisan pertahanan yang ketiga. Kita lihat apa itu barisan pertahanan yang pertama. Barisan pertahanan yang pertama terdiri daripada kulit dan juga membran mukus. Pada kulit kita terdapat peluh dan juga sebum yang dirembeskan oleh kulit yang mengandungi lisozim. Lisozim ini boleh memusnahkan bakteria. Kemudian membran mukus contohnya yang ada dalam lubang hidung. Jadi lapisan mukus yang ada pada lubang hidung kita akan memerangkap mikroorganisma dan menggumpalkannya. Jadi silia pada permukaan saluran pernafasan akan menolak partikel-partikel tersebut keluar. Sama juga dalam perut kita. Dalam perut kita ada asid hidroklorik. Jadi jika ada mikroorganisma dalam makanan, asid hidroklorik dalam perut akan memusnahkannya. Jadi ini adalah barisan pertahanan yang pertama. Apabila bagi patogen yang terlepas barisan pertahanan yang pertama, dia akan melalui barisan pertahanan yang kedua. Jadi untuk barisan pertahanan yang kedua juga masih ada patogen yang akan melepasi barisan pertahanan yang kedua. Jadi untuk barisan pertahanan yang kedua kita panggil fagositosis. Jadi fagositosis ini dilaksanakan oleh sel darah putih. Jadi apabila patogen melepasi barisan pertahanan pertama, dia akan masuk dalam sistem darah. Jadi bila dia masuki sistem darah kita, sel darah putih yang ada dalam sistem darah akan bertindak secara fagositosis dengan menelan dan mencerna patogen menggunakan enzim. Ini contohnya. Jadi ini adalah sel darah putih. Jadi ini adalah bakteria. Jadi bila sel darah putih cara menelan, dia akan macam inilah. Ini gayanya. Dia akan menelan, sel darah putih ini akan mengelilingi bakteria ataupun patogen dan menelan ke dalam sel badannya. Bila telan dalam sel badan, dia akan mencerna patogen menggunakan enzim. Jadi ini adalah barisan pertahanan yang kedua oleh sel darah putih. Tapi masih ada patogen yang akan melepasi barisan pertahanan yang kedua, dia akan melalui barisan pertahanan yang ketiga. Jadi barisan pertahanan yang ketiga adalah antibodi. Jadi sel darah putih kita akan menghasilkan antibodi. Bila patogen masuk dalam badan kita, antibodi akan dihasilkan. Jadi antibodi ialah protein yang dihasilkan oleh sel darah putih ke dalam aliran darah yang bertindak sebagai gerak balas terhadap antigen. Jadi bila ada antigen dalam darah, jadi antigen inilah yang akan merangsang penghasilan antibodi. Jadi badan kita memerlukan masa untuk menghasilkan antibodi. Kenapa? Bila patogen itu belum dikenali oleh badan kita akan berkenalan dahulu. Jadi dia akan berkenalan dan dia akan menghasilkan antibodi yang sesuai. Jadi dalam proses untuk menghasilkan antibodi, dalam proses perkenalan dan untuk menghasilkan antibodi yang sesuai, kemungkinan patogen ini telah menyerang organ-organ dalam badan. Jadi bagaimana kita nak kawal supaya badan kita dah ada antibodi untuk patogen tersebut, supaya kalau ini contohnya, kalau badan kita memang dah ada antibodi, kalau badan kita memang dah ada antibodi terhadap patogen tersebut, bila patogen tersebut masuk, antibodi kita akan terus lawan. Berbeza dengan kalau antibodi belum ada, badan kita perlu mengenali dahulu patogen tersebut sebelum menghasilkan antibodi yang sesuai. Jadi badan kita memerlukan masa untuk menghasilkan antibodi.
Jadi inilah kerajaan telah menghasilkan imunisasi, okay? Program imunisasi iaitu program pencegahan penyakit tertentu dengan memasukkan vaksin ke dalam badan. Jadi apa itu vaksin? Vaksin adalah antigen yang telah dilemahkan ataupun yang telah mati, kita masukkan dalam badan kita. Jadi bila antigen yang lemah atau mati ini masuk dalam badan, badan kita akan berkenalan dengan antigen ini dan menghasilkan antibodi yang sesuai. Jadi walaupun badan kita akan mengambil masa untuk menghasilkan antibodi, tak ada masalah sebab vaksin ini adalah antigen yang telah dilemahkan ataupun yang mati. Cuma bila masuk dalam badan kita akan mengenali dia sebagai benda asing, jasad asing. Jadi badan kita akan cuba menghasilkan antibodi. Okey, jadi antigen yang masuk dalam badan kita ini tidak memudaratkan badan kita sebab dia dah lemah dan juga ataupun yang telah mati. Jadi bila badan kita dah menghasilkan antibodi, apabila patogen yang aktif yang kuat virus yang kuat masuk dalam badan kita dah ada antibodi. Jadi ini adalah program imunisasi di Malaysia. Jadi bila baru lahir akan mendapat BCG, Hep B dos 1. Okey, ini dos 1. Kenapa kekompresan di sini? Okey, contohnya adalah hepatitis B. Hepatitis D ada 3 dos. Okey, dos yang pertama, dos yang kedua, ada dos yang ketiga. Kenapa ada sesetengah vaksin perlu beberapa dos, nanti saya akan terangkan. Okey, jadi inilah nama-namanya. Okey, kalau BCG untuk mengelakkan tuberkulosis, hepatitis untuk hepatitis B, kalau DTaP, difteria, tetanus dan juga pertusis dan macam-macam lagi lah. Jadi ini adalah vaksin yang telah dihasilkan untuk perlindungan terhadap penyakit yang berbahaya, terutama penyakit yang boleh membawa kematian. Okey, keimunan pula kita boleh bahagikan kepada keimunan aktif dan juga keimunan pasif. Okey, keimunan aktif kita bahagikan kepada aktif semula jadi dan juga aktif buatan. Untuk pasif juga ada pasif semula jadi dan juga pasif buatan. Okey, kita lihat keimunan aktif semula jadi. Okey, untuk aktif macam mana nak bezakan aktif dan pasif? Aktif ini apabila badan kita menghasilkan sendiri antibodi. Manakala pasif kita terima antibodi itu dari luar. Okey, kalau aktif semula jadi, okey, kita apabila kita sembuh daripada suatu penyakit. Maksudnya bila contohnya cacar air kan. Cacar air bila kita kena sekali saja kita akan kena, dan kali kedua kita dah tak kena dah. Tapi ada orang yang masih kena. Tapi selalunya cacar air bila kita pertama kali kena, badan kita dah hasilkan antibodi dan keimunan ini kita akan dapat seumur hidup kita. Itulah orang kata kalau cacar air sekali saja kena. Kenapa? Bila kita dah kena sekali, badan kita dah mengenali patogen tersebut, jadi badan kita dah ada antibodi. Jadi bila datang seterusnya virus tersebut, badan kita sudah ada barisan pertahanan untuk melawan virus tersebut. Okey, jadi aktif apabila kita sembuh, kita dapat keimunan aktif semula jadi apabila kita sembuh daripada penyakit. Yang kedua adalah keimunan aktif buatan. Okey, aktif buatan ini adalah suntikan vaksin. Okey, badan kita hasilkan sendiri antibodi, tetapi dengan cara kita masukkan patogen yang mati atau yang telah dilemahkan ke dalam badan. Ini kita panggil aktif buatan. Kita memaksa badan kita menghasilkan antibodi. Jadi aktif buatan. Dia semula jadi bila kita sembuh, kita dapat penyakit secara natural dan kita sembuh. Manakala aktif buatan apabila kita menggunakan vaksin. Okey, kenapa cacar air tak perlu vaksin? Cacar air sebab cacar air bukan penyakit yang berbahaya, tidak membawa kematian. Okey, untuk keimunan pasif semula jadi, okey, ini dapat daripada fetus dalam perut. Dia mendapat keimunan daripada plasenta, daripada ibu, dan juga bagi bayi yang menyusu badan, dia akan mendapat antibodi daripada susu ibu. Ini kita panggil pasif semula jadi. Okey, pasif semula jadi. Okey, dapat daripada luar. Semula jadi ini dia dapat daripada ibu lah. Okey, semula jadi. Untuk pasif ini adalah pasif buatan. Tak salah Okey, untuk pasif buatan,
dia adalah suntikan anti serum. Ini lebih kepada penyakit kancing gigi. Kancing gigi dia terus saja diberi anti serum. Bila diberi anti serum dia terus bertindak. Anti serum ini dia bertindak dengan serta-merta, tapi dia adalah keimunan sementara. Sama juga dengan spesif semula jadi, dia adalah keimunan sementara. Bila dah berhenti susu ibu, dia tak dapat lagi antibody. Dia hanya dapat ketika masih menyusu ibu, dia tidak berada berpanjangan dalam badan. Ini bezanya. Jadi kamu kena ingat dan kamu kena tulislah yang ini nota. Ini adalah graf. Untuk keimunan aktif semula jadi, bila kamu sembuh, bila kamu kena penyakit, antibody akan dihasilkan. Dan badan kita akan menghasilkan antibody, dan antibody akan tersimpan dalam badan. Kita katakan ini adalah aras keimunan. Bila kita kena jangkitan kali pertama, mungkin antibody yang dihasilkan oleh badan kita belum mencapai aras keimunan. Jadi jika belum mencapai aras keimunan, bila virus itu datang lagi sekali, kita masih akan sakit. Tapi bila kali kedua kita kena, antibody dalam badan kita akan bertambah dan akan mencapai aras keimunan. Untuk keimunan aktif buatan pula, apabila kita suntikan ke-18 tadi, ada beberapa yang dapat suntikan pertama, kedua dan ketiga. Jadi untuk suntikan yang ada banyak suntikan itu, untuk suntikan kali pertama, antibody yang dihasilkan belum mencapai aras keimunan. Jadi suntikan kali kedua sebagai penggalak perlu diberikan untuk meningkatkan lagi antibody dalam badan. Dan mungkin juga antibody kali kedua yang dihasilkan ini belum mencapai aras keimunan. Jadi bila belum mencapai aras keimunan, suntikan kali ketiga perlu diberikan. Ini contohnya sekarang lah kita sedang menjalankan proses vaksinasi COVID-19. Jadi disarankan untuk 2 kali suntikan. Jadi suntikan kali pertama diberikan, dan masa selepas 20 hari suntikan kali kedua akan diberikan. Jadi kita percaya bahawa selepas suntikan kali kedua kita akan mencapai aras keimunan. Tapi kamu kena ingat, antibody dalam badan kita akan berkurangan bila semakin kita tua, ataupun apabila kita selalu terdedah kepada virus ni, antibody dalam badan kita akan berkurang. Jadi kalau contohnya frontliner sebab dia selalu berdepan dengan orang yang sakit COVID ni, mungkin keimunan mereka cepat berkurang dalam badan. Untuk graf pasif semula jadi, bila pasif semula jadi contohnya susu ibu. Jadi semasa bayi tersebut menerima susu ibu, antibody dalam badannya bertambah, sehingga mencapai aras keimunan. Tapi bila dia berhenti menerima susu ibu, antibody tadi akan berkurangan. Ini pula suntikan anti serum. Contohnya penyakit kancing gigi tadi, bila dia kena penyakit kancing gigi, suntikan diberikan terus. Antibody itu bertindak dan mencapai aras keimunan, dan kemudian dia akan berkurang. Bila kena kali kedua, suntikan kali kedua perlu diberikan dan dia akan berkurang. Bila kena lagi, dia akan diberi lagi. Dia sementara sahaja. Jadi ini graf. Kamu kena ingat graf. Ini graf keimunan apa, ini graf keimunan apa. Kamu kena ingat. Punca keimunan lemah yang pertama, bila kita mengalami tekanan emosi, terdapat rehat yang cukup, tidur yang cukup, merokok dan mengambil minuman beralkohol, dan juga obesiti. Jadi ini antara punca-punca yang boleh melemahkan keimunan badan. Bagi untuk kita menguatkan sistem keimunan, kita perlu sentiasa beriadah. Makan makanan yang berkhasiat. Kita kena sentiasa memeriksa kesihatan dan juga menjaga kebersihan diri. Jadi untuk vaksinasi ini kita sudah beritahu tadi, keimunan ataupun antibody dalam badan kita akan berkurangan mengikut masa dan juga umur. Jadi selalunya kita sarankan orang yang tua, sebab masa kecil-kecil dia terima suntikan, tapi bila dah tua dia perlu mendapat beberapa suntikan yang boleh memudaratkan orang tua. Jadi orang tua juga masih perlu mendapatkan vaksinasi yang mungkin mereka dah dapat masa mereka kecil. Ada setengah vaksin perlu diambil bila mereka dah tua, untuk meningkatkan kembali antibody dalam badan.
Jadi itu sahaja. Sekian, terima kasih.